Baik, terima kasih Fiona di Angkasa Puri. Selamat pagi dan salam sejahtera. Sebanyak 115 bot penumpang melibatkan 657 penumpang warga Korea, China, Jerman dan tempatan telah diperiksa agensi pengat kuasa maritim Malaysia melalui satu operasi khas Ops Mangalum yang bermula sejak 18 Februari lepas. Pengarah Maritim Wilayah Sabah dan Labuan, Laksamanam Pertama Maritim Muhammad Zubil Matsum berkata, hasil pemeriksaan mendapati 19 bot telah melakukan kesalahan kecil di bawah inakmen Jabatan Pelabuhan dan Dermaga Sabah JPDS dan kesalahan di bawah Akta Immigration. katanya misi operasi ini adalah untuk melaksanakan pemeriksaan terhadap semua bot pelancong di perairan Kota Kinabalu dan melaksanakan tangkapan dan tahanan terhadap mana-mana bot yang melanggar undang-undang dan peraturan semasa daripada operasi yang kita buat ini kita kita inilah lihatlah kita saya boleh rumuskan saya boleh rumuskan masih ada lagi pengusaha-pengusaha bot dan pengenali-pengenali bot termasuklah Uh, Captain boat itu sendiri ya, Captain Murid masih mengambil sikap yang saya katakan sikap yang sambil lewalah terhadap peraturan-peraturan yang telah ditetapkan di dalam lesen. Beliau bercakap dalam sidang media sebenar operasi khas Ops mengalum di Kota Kinabalu. Selain itu pihaknya juga akan mengenal pasti aspek-aspek keselamatan di laut maupun peraturan yang perlu ditambah baik sebagai iktibar daripada kejadian bot katamaran yang mengorbankan empat nyawa pelancong warga Cina dan lima lagi mangsa masih hilang termasuk seorang kru warga tempatan. Polis Sabah berjaya menumpaskan geng hitam yang dipercayai melakukan sekurang-kurangnya empat kes samun di sekitar Kota Kinabalu selepas menahan lima lelaki termasuk ketuanya dalam beberapa tangkapan berasingan baru-baru ini. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu ACPM Chandra berkata, berikutan laporan mengenai kes samun di sebuah perumahan di Kingfisher baru-baru ini, polis telah melancarkan satu operasi dan menahan seorang lelaki di Kota Marudu ahad lepas. Hasil siasatan terhadap suspek berkenaan, seorang lagi suspek berjaya ditahan di sebuah rumah di Taman Putrajaya Telipuk pada isnin sebelum menahan seorang lagi suspek di sebuah rumah tidak bernombor di Tuaran dan dua lagi suspek termasuk ketua geng berkenaan di Kampung Likas. Empat daripada suspek memiliki rekod jenayah lampau termasuk ketua geng berkenaan yang mempunyai lebih 30 rekod jenayah membabitkan samun dan dadah. B1, 2 dan 3 yang ditangkap dalam operasi yang pertama itu diriman selama 4 hari sehingga 26 dan B4 dan B5 diriman sehingga 27, 27 selama 4 hari. Beliau berkata demikian dalam sidang media di ibu pejabat polis daerah Kota Kinabalu di ibu negeri, kes di siasat di bawah seksyen 395 Palang 397 Kanun Keseksaan kerana samun. Seruhan Jaya Koperasi Malaysia, SKM Cawangan Sobat Disaran agar mewujudkan kedai harga patut melalui koperasi di Parlimen Pensiangan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Joseph Kru berkata surat makluman mengenai perkara ini telah dihantar kepada pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK. Jelas Tan Sri Kurup, kebanyakan koperasi di Parlimen Pensiangan menjalankan aktiviti pemborongan dan peruncitan seperti kedai runcit dan jualan petrol atau diesel yang menunjukkan permintaan masyarakat amat tinggi terhadap barangan pengguna serta bahan api. Sebagai contoh, koperasi Kampung Magatang dan Kampung Tiolong Keningau Berhad kini sedang dalam proses membuka stesen minyak di kawasan mereka dengan menggunakan jenama Smart Stream. We have to do it step by step lah. Kita tengok apa macam dia punya kemajuan. Ha? Jadi di memang itu itu kita punya apa perancangan. Beliau kata demikian kepada media selepas mempengurusikan mesyuarat Majlis Pembangunan Pertanian Parlimen MPPP dan mesyuarat jawatan kuasa pembangunan koperasi Parlimen Pensiangan di Keningau. Tan Sri Group yang juga ahli Parlimen Pensiangan berharap perancangan ini dapat disegerakan bagi membantu menangani kos sara hidup rakyat di kawasan berkenaan. Setakat ini sebanyak 62 koperasi ditubuhkan dengan keanggotaan seramai 6709 orang memiliki modal share sebanyak 292511 ringgit dan share 1.93 juta ringgit manakala jumlah perolehan yang dicatatkan pula sebanyak 4.25 juta ringgit. Golongan pelajar khususnya di kawasan luar bandar seharusnya tidak menjadikan kemiskinan sebagai alasan untuk tidak meneruskan pembelajaran. Pegawai Kemajuan Masyarakat Dona Labuk, Johnny Bon Jekur berkata, kerajaan menyediakan dan memberikan pelbagai bantuan bagi memastikan pelajar dapat melanjutkan pembelajaran sama ada di peringkat sekolah rendah, menengah maupun pengajian tinggi. Menurut Johnny Buan, antara bantuan yang disediakan kerajaan ialah pembiayaan pendidikan menerusi pinjaman daripada Perbadanan Tabung Pendidikan Nasional PTPTN supaya pelajar daripada keluarga yang berpendapatan rendah dapat melanjutkan pengajian di institusi pengajian tinggi awam IPTA mahupun swasta IPTS. Malah pejabat Parlimen Beluran juga turut menyediakan peruntukan bantuan kepada pelajar di sekitar daerah Beluran, Telupit dan Paitan yang ingin melanjutkan pengajian ke peringkat tinggi. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas merasmikan taklimat pendidikan di Dewan SMK Telupit. Dalam pada itu pelajar luar bandar juga perlu berani menyahut cabaran dan merebut peluang dalam bidang pendidikan. Jelasnya pelajar yang tidak berpeluang melanjutkan pengajian di IPTA seharusnya memilih IPTS sebagai pilihan kedua kerana IPTS juga mampu melahirkan graduan memenuhi kehendak pasaran kerja di negara ini. Sementara itu Presiden Pertubuhan Siswazah Beluran Anwar Hamzah berkata pihaknya telah merancang pelbagai program bagi membantu pelajar dalam Parlimen Beluran selanjutnya membangunkan pendidikan di kawasan itu antaranya program masuk kampung dengan kerjasama beberapa IPTA bagi mendekati pelajar di pedalaman. Polis Diraja Malaysia PDRM akan memperkenalkan dasar Trim and Fit yang akan berkuat kuasa 1 Januari 2018. Dasar ini bagi memupuk pegawai dan anggota polis dalam mengamalkan gaya hidup sihat termasuk pengambilan pemakanan yang seimbang bagi menangani masalah kesihatan seperti obesiti. Menurut pengarah pengurusan PDRM, Datuk Sri Zulkifli Abdullah, komitmen anggota PDRM dalam menjaga kesihatan selain kecemerlangan perkhidmatan melayakan mereka untuk kenaikan pangkat. Ini kerana bila percaya anggota yang sihat akan menjalankan tugas dengan lebih efisien dan efektif. Dasar treatment Man Fit, lah. dari mana saya cakap tadi, selalunya anggota yang masuk bertugas, mula-mula masuk tugas, memanglah keadaan fizikal mereka baik. Lah, eh. Tidak ada yang gemuk, eh. cergah dan sebagainya. Tapi lepas 4-5 tahun, tak mereka punya amalan apa pemakanan yang tidak sihat mereka mula mengembanglah eh ah, jadi yang ini yang kita nak elakkan itu sebabnya kita keluarkan dasar ni Dasar ini merupakan kerjasama dengan Jabatan Kesihatan sebagai pemberi maklumat tentang pengambilan dan kandungan makanan yang sehat. Bila berkata demikian dalam sidang media, Majlis Perbarisan Tamat Latihan Asas, Kepolisan Constable Siri 1 2016 di Ibu Pejabat Polis Kepayan, Kota Kinabalu. Permintaan terhadap tenaga berkemahiran dalam bidang terapi spa di negara ini semakin meningkat berikutan sambutan yang amat menggalakkan terhadap perkhidmatan tersebut. Menyedari tren peningkatan itu, Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putra YPPB Giat Melaksana usaha melatih lebih ramai tenaga tempatan khususnya para pelia bagi memenuhi keperluan pengusaha menerusi program iltizam terapi spa. Ketua Eksekutif YPPB Raja Azura Raja Mahayudin berkata, industri terapi spa mendatangkan pulangan lumayan bukan sahaja kepada pengusaha, malah kepada tenaga yang mahir dalam bidang tersebut sehingga ada yang menjana pendapatan lebih, -lebih ribu ringgit sebulan. Pekerjaan sebagai spa, spa terapis ini memerlukan adik-adik ini memberi passion mereka semasa bekerja. Sebab the more that they work with the heart, And the more they work hard, H-A-R-D, they be able to get good income actually. So it is all about we help to give them the certification, we help to train them to guide them. But after that, it's all up to them on how do they want to drive the income. The more that they drive it, the more that they can actually earn better. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas Majlis Convocation Excellence Skill Academy kali kedua program Skill Iltizam Terapi SPA di Kota Kinabalu. Bagi tahun 2016 hingga 2017, YPPB meletakkan sasaran melatih 1,200 tenaga tempatan dalam pelbagai kemahiran menerusi program anjurannya seperti tunas potensi dan bidang profesional. Daripada jumlah itu, 500 adalah pelatih terapi spa. Sementara itu para pelatih terapi spa yang telah tamat latihan melahirkan rasa syukur dan menyifatkan program tersebut mampu menjana ekonomi diri dan keluarga mereka. Begitu berharga buat saya. Uh, yang telah mereka lakukan amatlah berharga buat saya dan saya sangat berbangga banyak kemahiran. Uh, jadi saya belajar, belajar-belajar. Jadi apa yang kami pelajari itu kami um, bersatu hati, ada kerjasama jadi selalu juga kami kena bagi motivasi. Saya ada lebih kemahiran. Dan kalau ada rezeki, saya boleh buat uh, bisnes sendirilah. Majlis tersebut menyaksikan seramai 60 pelatih menerima sijil tamat kursus yang dikendalikan Excellence Skill Academy. Jelajah Ujana Buku 2017 atau Trak Kedai Buku Bergerak Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Cawangan Sabah yang dilancarkan semalam akan memulakan jelajahnya ke seluruh negeri Sabah bermula 5 hingga 7 Mac ini. dalam merealisasikan hasrat DBP sebagai hub dan jambatan sumber ilmu melalui terbitan buku berkualiti, Timbalan Ketua Pengarah Operasi Dewan Bahasa dan Pustaka, Kamarul Zaman Syaharudin memberitahu, Jelajah Ujana Buku 2017 ini merupakan langkah tepat DBP dalam mendekati dan menyantuni masyarakat sekaligus mengembangkan ilmu ke seluruh negara kita membawa seluruh terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka dan Dewan Bahasa dan Pustaka ini memang kekuatan kita ialah dari segi bahasa dan sastra. Ya, itulah kekuatan Dewan Bahasa dan Pustaka dan kita menghidangkan kepada masyarakat terbitan berkualiti dalam bidang bahasa, kamus, tata bahasa, buku rujukan, buku sastra ya, dan juga pelbagai bidang ilmu yang lain. Beliau ditemui sempena pelancaran program itu di DBP Cawangan Sabah Likas, Kota Kinabalu. Katanya setelah berada di bawah konsesi syarikat selama 12 tahun, DBP telah mengambil alih semula 2 tahun lalu dan ujana buku antara inisiatif untuk terus mempermudahkan akses terhadap buku-buku terbitannya oleh golongan sasaran dan masyarakat. Sementara itu, Ketua Unit Pengedaran dan Pemasaran DBP Cawangan Sabah, Jafar Haji Ongki yang turut ditemui di program sama menyatakan, sungguh pun ujana buku hanya menjangkau dua tahun, namun prestasinya amat memberangsangkan. Uh, kalau pada uh, tahun uh, sebelumnya, dari segi figure yang saya boleh beritahu, pendapatan kita sekitar 360,000 pada 2015 tetapi pada berakhir pada 31 Disember pendapatan kita sudah melebihi 540,000 Fasa pertama program tersebut akan menumpukan kawasan pantai timur Sabah termasuk daerah Sandakan, Tawau dan Lahadatu selain ke Labuan dan Membakut. Aktiviti sukan merupakan platform terbaik dalam usaha mengukuh perpaduan dan menjalin kerjasama dalam sesebuah organisasi. Atas dasar itu, Lembaga Sukan Negeri Sabah sekali lagi menganjurkan kejohanan sukan perpaduan, persahabatan dan persefahaman sukep kali kelima di Kompleks Sukan Likas Kota Kinabalu. Berucap merasmikan pembukaan dan penutupan sukep, Menteri Belia dan Sukan Sabah Datu Haji Taufik Abu Bakar Titingan memuji usaha berterusan Lembaga Sukan Negeri Sabah, LSNS, bagi mewujudkan warga kerja yang sehat dan aktif. Langkah ini dilihat menjadi contoh terbaik kepada jabatan lain untuk sama-sama menganjurkan aktiviti sukan dan riada seumpama di jabatan masing-masing bertujuan mengeratkan silaturahim. Zatul Taufik berkata warga kerja LSNS perlu menjadikan kejohanan ini sebagai platform untuk menonjolkan bakat dalam bidang sukan seterusnya digilap ke peringkat yang lebih tinggi pada masa akan datang. Sehubungan itu beliau menyarankan pengurusan LSNS untuk memberi keutamaan penggunaan kemudahan sukan kepada warga kerjanya dan para atlet yang pernah mengharumkan nama negeri dan negara untuk bersukan dan berlatih. Kejohanan selama empat hari ini menyaksikan pasukan wajah, iaitu gabungan kompleks sukan Kota Kinabalu dan Kota Belud menjadi johan keseluruhan diikuti pasukan saga gabungan kompleks sukan Tawau dan Lahad Datu dan tempat ketiga pasukan perdana gabungan kompleks Sandakan dan Beluran. Antara sukan yang dipertandingkan ialah tenping bowling, bowling padang, badminton, futsal, dat dan bola tampar. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam dari hari ini. Pada pukul 8.30 pagi akan berlangsung sambutan Hari Tanah Lembap Sedunia 2017 di Kota Kinabalu Wetlands Kota Kinabalu seterusnya pada pukul 4 petang pula akan berlangsung majlis penyampaian hadiah bagi Rugby East Malaysia Premier Cup 2017 di Padang Sukma, Kota Kinabalu. Akhir sekali pada pukul 8 malam akan berlangsung malam antarabangsa Persekutuan Pengakap Malaysia Cawangan Sabah yang akan diadakan di Kota Kinabalu. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini 25 Februari 2017 kembali kepada Fiona di Angkasa Puri silakan